Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Seramai 50 peniaga pakaian terpakai di sekitar Sandakan berganding bahu mengumpul dana dengan mengadakan jualan amal menerusi Facebook dalam usaha membantu penduduk kampung Sundang Laut Batu Sapi yang menjadi mangsa kebakaran Rabu lalu. Salah seorang wakil peniaga yang ditemui, Muhammad Fazli Murni berusia 26 tahun, berkata hampir RM10,000 terkumpul hasil jualan selama 3 jam yang diadakan semalam. Menurutnya, sebahagian wang itu digunakan untuk membeli barangan keperluan, manakala selebihnya akan diberi dalam bentuk wang tunai yang telah pun diagihkan kepada penduduk terbabit. Muhammad Fazli memaklumkan kesemua peniaga terbabit sepakat untuk menyumbang kesemua hasil jualan kepada hampir 77 buah keluarga yang terkesan akibat kebakaran berkenaan. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.